Hai, assalamualaikum semua. Okay, so hari ni kita nak buat kita nak jual We Love Datin. Okay, baju-baju Datin. Okay, so kita akan buat live vlog. Okay, kita akan buat live vlog. Okay. Hai, assalamualaikum. So hari ni kita akan buat pre-love. Okay, kita akan buat pre-love dan kita akan buat live vlog. Okay, masuk-masuk dulu. Okay, masuk-masuk dulu. Kejap lagi kita akan tunjuk satu abaya ataupun jubah ataupun baju kurung. Okay, saya akan sarung dekat saya. Okay, saya tak akan ukur tapi saya akan sarung dekat saya. Okay, sesiapa yang nak nanti akan WhatsApp saya. Okey, sertakan sekali dengan pembayaran. Okey. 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 Dekat tangan saya ni adalah abaya. Okey, ini adalah abaya. Okey. Ni ya baju dia. Okey. Hai, assalamualaikum. Yang mana baru join? So hari ni kita nak buat live vlog We Love Baju Datin. Okey, so sesiapa yang nak nanti okey, boleh terus WhatsApp saya dan terus buat payment. Nanti saya akan bagi nombor akaun ya. Okey. Sebentar. Okey. Ya betul. Kita abaya dan jubah. Okey, ada juga baju kurung. Okey, saya sarung je. Okey. Baju begini ya. Okey. Okey. Siapa nak ini kod 001. Okey. Kod jubah ni 001. Okey. Kalau ada WhatsApp nak link ke apa bagi tahu ya. Okey, nanti saya bagi tahu ya kalau ada defect ke apa-apa ke, okey. Untuk yang ni tiada defect, okey. Untuk jubah yang ini tiada defect, 150 free postage. Okey, 150 free postage. Sesiapa yang nak boleh log 001. 001. Okey. 001. Saya bagi tahu ya kalau ada defect saya akan bagi tahu. Okey. Okey, komen. Siapa yang nak komen log 001 nanti saya akan mention nama. Dah ada yang lock atau belum, okey? Yang ni sepasang ni, saya ni jawab apa ni? 150. Bagi 120. 120. Tak pakai apa lagi? Okey, baik.
Ha, dengar tu. Ada yang tak pakai lagi ya? Beli 2-3 ratus lebih ke 2 ratus lebih? Ha, beli 2-3 ratus tapi tak pakai lagi yang ni. Sekejap lagi saya akan tunjuk ya. Okey, Datin nak bagi 120 sahaja. Okey. Untuk jubah ni. Telah ada rosak. Lagi. Ada ni komen. IG line lagi. Alamak. Maafkan saya. Okey. Okey, boleh WhatsApp saya di nombor 01 017 266 0186. Okey. Okey, ini saiz 60. Okey, ini saiz 60. Okey, saiz 60. Sesiapa nak boleh terus WhatsApp, okey. Assalamualaikum, hadir support. Thank you. Salam Datin, saya Aisyah yang datang masa Datin pergi umrah. Kita nak tengok yang warna-warni. Okey, baik. Berapa jubah hitam tu? Okey, yang ni 150 free postage, okey. 150 free postage. Hi Siti. Okey, 150 free postage. Okey, siapa nak komen 001 lot 001. Saya akan mention nama dan terus buat pembayaran ya. Saya akan bagi nombor account through WhatsApp. Okey. Kalau tadi saya pergi next punya baju ya. 150 ya jubah ini, 150 free postage. Tiada defect. Tiada defect langsung. Okey. Saiz 60. Okey, saiz 60. Okey. Okey, saya pin nombor ya. Okey, saya pin nombor sebentar. 0172660186. 0172660186. Okey, yang mana boleh pin saya pin ya, sebab macam dekat YouTube tak boleh pin. 0172660186. Okey. Okey. Sesiapa yang nak log boleh terus WhatsApp saya di nombor 0172660186, 150 free postage, sertakan pembayaran. Okey, Datin bagi harga RM100 sahaja free postage. Tiada defect ya? Tak ada free postage. Tak ada. RM150. Okey, 100 okey tapi postage RM10. Okey. RM100, RM110 lah sekali dengan postage. Okey. Siapa nak komen nak log 001. Okey, supaya saya tahu siapa yang nak. Okey. Sorry ya, line agak slow. Okey, baik. Okey, dapat dekat Haryati Gani. Okey, Haryati Gani. Terus WhatsApp saya ya di nombor 0172660186. Okey, sertakan pembayaran. Haryati Gani. Okey. Okey, jubah ini sudah ada yang lock. Sebentar ya. Apa? Ha?
Oke. Baik. Okey, ni baju kurung. Okey, baju kurung je nama Hani Zalika by Jacket. Collab ya, collab. Hani Zalika by Jacket. Okey. Ah, ya, yang ni tak pernah pakai ya. Datin beli dalam harga RM300, datin nak bagi RM120 sahaja. Okey. RM120 sahaja. Tak pernah pakai ya, tak pernah pakai. Okey. Ini adalah saiz 2XL. Okey, ini adalah saiz 2XL. Okey. Siapa yang nak boleh lock kod 002. 002. Okey, saya baca komen, saya tengok siapa yang nak lock. 002. Siapa yang nak lock 120? Okey, ada jenama dekat sini. Okey, Datin nak bagi harga 100, harga pos RM10, RM110 sahaja. RM110 sahaja. Okey, ada nak tengok full, okey. Ni full dia. RM110 sahaja. Tak pernah pakai ya, tak pernah pakai. Okey. RM110, okey. Include dengan postage. Siapa nak lock code 002? 002. Tadi ni 001. Ni 002. Okey. Saya baca komen, saya tengok siapa yang nak lock. Tak. Size 2XL. Warna apa, kelabu? Warna soft blue, baby blue. Okay, size 2XL. Okay ni eh, Hani Zalika by Jekyll, size 2XL. Okay, Hani Zalika by Jekyll, size 2XL. Tak pernah pakai. Nak lego RM110 include postage. RM110 include postage. Okey, siapa nak boleh lock 002. Okey, siapa nak 2XL tu bahu ukuran 17 ke? Sebentar ya. Tujuh belas point lima. Size 2XL, 110 include postage. Siapa nak boleh lock kod 002. Tanya dah tingkat lemuat tak? Okay. Ada banyak baju lagi ke, risau lock nanti yang lain lagi cantik-cantik. Ya, banyak lagi kat belakang saya ni, kalau nampak banyak lagi. Okey, masih banyak lagi. Okey. Tapi ni untuk hari ni kita intro je dulu, okey. So kita akan continue untuk hari-hari yang akan datang lah, okey. Kita tak sempat untuk nak menghabiskan semua untuk hari ni. Yang mana sempat sahaja, okey. Datin berapa?
Okey. Risau terlepas pandang komen. Okey. So ini size L. Okey, tadi ada orang request nak tengok yang warna-warni. Okey, ini dia. Okey. Okey, ni ada dia punya brand dia. G-Vogue. Okey, size L. Okey, size L ke? No, ya yeah, betul, size L. Okey, ini size L. RM70 sahaja. RM70 sahaja. Siapa nak lock code 003? 003. Siapa nak? Okey. Okey. 003. 003. RM70 sahaja size L. RM70 size L. Labur berapa? Labuh 58. Labuh 58. New item ke tu? Tak, ini adalah pre-love. Okay, pre-love. Okay, pakai pre-love tak pakai mana. Pakai sekali je. Okay, kebanyakan pre-love pakai sekali saja. Dan ada juga yang tak pakai. Okay, macam ni tak pakai lagi. Okay, ini tak pakai lagi. New, light new. Okay. Cok, kain yang 002 kain duyung ke? Okey, sebentar. Yang ini ya. Ungu violet. Sebentar ya, ungu violet. Okey. Kain dia. Saiz S ada tak? Okey, kebanyakan kat sini saiz yang besar ya. Okey, ini kain untuk kod 002. Okey, untuk 003 Umu Uwais. Sekejap, Umu Uwais tanya material apa? Sebentar ya. Ungu violet. Yang tadi labuh 58. Okey, untuk baju 002 ungu violet dah lock. Yang ini ya, ungu violet boleh SS. Nanti WhatsApp saya di nombor 0172660186, sertakan pembayaran sekali ya. Saya akan bagi nombor akaun. Okey, saya akan bagi nombor akaun. Sebentar. Okey, ungu violet boleh SS ya? Sebentar. Okey. SS. Okey. Okay.
lainnya. 781. Oke. Okay. Yang ini. Oke, okay, thank you Ungu Violet. Oke, okay, Umu Uwais. Oke, okay, ini material dia macam lycra. Oke. Okay. Tapi kain sejuk. RM70. Oke, okay, RM70. Siapa nak lock code 003? Labuh 58 ya, labuh 58. Size L. Size L. Okay, so kita ada tiga lagi baju, warna pink. Ini semua daripada Honey Zalika by Jacket. Semua ni size 2XL. Okay, yang ni eh. Size 2XL. Okay, kita close up sikit. Okay. Size 2XL. Salam, salam sis. Okay, salam. Nak tanya harga jubah hitam bermula rate berapa ya? Okay, dengar je saya punya live. Nanti kalau saya bagi tahu harga dekat situ lah, sebab ada Datin dekat sini. So kalau Datin kata dia nak kurangkan lagi harga, dia akan kurangkan. Okay. Tinggi Datin berapa sih? Saya 161. Datin, tinggi Datin berapa? 158, 157 macam tu, okey? Umur Uwais. Okey, ini warna pink. Okey, ini warna pink. Size 2XL. Okey, ini adalah Honey Zalika by Jekyll. Okey, Honey Zalika by Jekyll. Okey, 2XL. Okey. 2XL. Okey, ini kita nak bagi 110. Okey. 110. Okey, siapa nak boleh lock code 004. Okey, saya tunjuk kain dia. Okey, ini kain dia. Kain duyung. Okey. 2XL warna pink 110. Okey. Ada baju color light yellow. Okey, kejap lagi saya tunjukkan ya. RM70 tak exclude post. Post 10 ke 15 macam tu lah. Kalau untuk semenanjung. Okay. Kita ambil RM10 lah. Okay. So post RM10. Jadi RM80 lah total. Kak Umur Uwais. Akan nak ni eh. 003. This one.
Sekejap ya, Zuraihan 63. Sebentar ya. Okey. So macam mana Kak Umu? Kalau Kak Umu okey, then kita proceed. Akak boleh terus WhatsApp saya di nombor 017-266-0186. Okey. Kak Umu nak ke? Okey. SS. Okey. So ni Kak Umu punya. Kak Umu nanti WhatsApp saya ya. 017-266-0186. Ya betul Kak Umu, nombor sama yang beli Al-Quran. Okey. Okey, ni saiz 46. Ni saiz 46. Okey. Ni saiz 46. Okey. Okey, ini dia punya brand. Diana. Okey, saiz 46 Diana. Okey, saiz 46 Diana. Okey. Yang ini RM70. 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 Siapa nak boleh lock kod 005. 005. Okey, siapa nak 005? Okey. Kain sejuk. Okey. Ini kita close up sikit dia punya tangan. Okey. Saiz 46. Saiz 46. Okey, saiz 46. Okey. Nampak tak? Saiz 46. Okey. Tak ada, kita next eh. Okey, ini warna putih. Ini warna putih. Ini warna putih. Okey, dia list eh, full list. Okey, full list. Okey, size 2XL. Size 2XL Hanizalika by Jacket. Hanizalika by Jacket. Baju dia full lace. Okay.
Okey, saya tunjukkan kain dia. Okey, inilah kain dia. Okey, ini adalah kain dia. Kain dia cutting duyung. Okey, warna putih. Boleh tengok yang hijau. Okey, yang ini ke? Yang ini ke? Oh, yang ni tu sana kecil, saya tak apa nampak. Yang hijau yang mana ya? Kak Hayati Gani. Saya rasa hijau kat belakang saya ni. Sekejap ya. Hijau ni ke? Datin ni okey bapa? Saya sarung ya. Saiz 56. Okey. Saiz 56. Mana nak sarung tangan ni? Satu dah sarung lah. Saiz 56. Okey. Okey, baik Kak Umu. Kak Umu Uwais. Oh, Kak Hayani. Kak Hayati. Ya, betul. Yang ni ya, Kak Hayati. Okey, yang ni ya. Okey. Okey. Dia sarung begini ya. Saya pakai dia. Okey, yang ni kita letak di belakang. Ha, macam tu. Okey. Macam ni ya, tangan dia. Tangan dia macam ni. Nampak tak? Nampak tak? Lawanya. Assalamualaikum. Lawa tak? Lawa tak? Ya Allah. Dia macam ni ya. Nampak tak? Okey. Okey, ni nak bagi 120 sahaja. 120 sahaja. Okey, 120 sahaja. Siapa nak boleh log code 007. 007. Okey, 120 sahaja. Okey. 120 sahaja. Tengok ni. Tengok tak detailing dia. Okey, kita close up sikit. Ya Allah lawanya. Nampak tak? Nampak tak? Macam jubah konvo. Ya, ya betul. Kan? Tapi dia warna hijau ya. Dia warna hijau. 120 je. Jubah hitam yang simple please. Sebentar ya. Okey. Warna hijau. Okey. 120. Okey, kod 007. Okey, kod 007. Okey, saya next ya. Okey.
Liza M Ali. Maaf saya baru masuk ni, jual untuk apa? Ya, okey. Ini kita nak jual pre-love datin. Okey, ada yang baru datin pakai sekali, ada yang tak pernah pakai. Okey. Jadi kita nak jual pre-love datin. Okey, ada sekali pakai, ada tak pernah pakai pun tak ada. Pakai. Ha, ni pun tak pernah pakai ya. Dan ni beli 3 habis lebih, dia pun nak ambil lah 150. Okey, 150 yang ni. So, semua 150. Okey. 150 sahaja. Okey, saya tunjuk ya satu persatu. Okey, ni ada zip ya. Okey, ni dia ada zip. Ha. Nampak ya? Dia ada zip. Okey, ni tak pernah pakai lagi. Tak pernah pakai lagi. Ini saiz 58. 58. Ui, cantiknya. Okey. Apa? Okey, sebentar ya. Ambil. Ha, nampak tak? Wah, lawannya. Siapa nak tadi? Siapa yang kata nak jubah? Simple. Okey, ini simple ya. Ha, nampak tak? Okey, nampak tak? Ada certain yang tak nampak tak, tapi dia ada detail dekat sini, sulaman tau. Ha, ada bunga sulaman. Saya close up sikit. Oh, lawannya. Saya tak pasti. Tak semua nampak tau. Sekejap eh. Ha, nampak tak? Nampak tak? Ha, 150 sahaja. 150 sahaja. Ha, nampak tak? Okey. 150 sahaja. Siapa yang nak jubah tadi? Siapa nak jubah hitam tadi? Ini simple je. Sebab dia punya detailing dekat sini sahaja. Okey. Sulaman bunga dia dekat sini sahaja. Ha, nampak tak? Nampak tak? Okey. 150 sahaja. Ha. Nampak tak? Saya tak komen, saya tengok. Okey, ini 150 sahaja, tak pernah pakai. Okey. Dia baggy macam ni. Nampak tak? Okey, dia punya detailing dia dekat sini lah. Okey, sulaman bunga. Ha, nampak tak sulaman bunga? Kat sini tak nampak ni. Ha, nampak tak tu? Sulaman bunga. Okey, nampak tak? Ha, dan dia ada zip ya. Dia ada zip kat tengah ni. Separuh lah, zip separuh. Okey, tak pernah pakai lagi. Okey, tak pernah pakai lagi. 150. Siapa nak lock code 008? Bagi free post itu untuk Semenanjung. Free post Semenanjung. Okey. Free post Semenanjung. 150 free postage Semenanjung. Siapa nak lock code 008? Mahfuzah Mazlan. Okey, untuk baju ni free post ya. Free post ke Semenanjung. Baju ini sahaja. Jubah ini sahaja. Jubah ini jubah baru. Tak pernah pakai. Kita nak bagi RM150 sahaja. Okey. Dia besar tetapi besar yang lawa. Yang acceptable. Nampak tak saya pakai? Nampak tak? Ha, nampak tak? Okey. Ha, macam tu. Ha, macam tu, nampak tak? Ha, lawannya. Okey, dia ada zip yang dekat tengah ni tapi half. Okey, dah ada orang lock. Okey, Liza M Ali dah lock. Liza M Ali boleh tak WhatsApp saya? Okey, untuk jubah 008 ni dah dimiliki. Ha, dah di-lock oleh Liza M Ali. Okey, dah ada orang lock. Okey, Kak Liza boleh WhatsApp saya. Nanti saya akan bagi nombor akaun ya. Untuk terus transfer. Terima kasih. Ha, nampak tak? Ha, dia zip. Dia zip macam ni. Lawa ya. Okay. Sekejap ya. 008. Liza. Kak Liza ya? Kak Liza.
150 free post ya. Free post semenanjung. Okey. Kak Liza WhatsApp saya ya, Kak Liza. Okey, kita ada satu lagi jubah. Eh, sekejap. Kak Liza jadi ke? Kak Liza boleh tak respon? Kalau Kak Liza tak nak, ada orang nak ni. On Tree Cempaka. Sekejap ya, On Tree Cempaka. Okey, ni Kak Liza ke? Okey. Okey, minta maaf ya. Saya dah WhatsApp. Okey, okey Kak Liza. Okay. Okay, next kita ada satu lagi jubah. Ni jubah hitam. Okay, ini jubah hitam. Okay. Apa? On Tree Cempaka Biru. Mungkin awak boleh tengok yang ini pula. Okay. Okay, nampak tak detailing dia? Okay, kejap lagi saya akan sarung. Okay. Okay. Okay, yang ni dia campur ada warna biru sikit lah dekat dia punya design. Okay. Haa, ni tangan dia kat sini. Tangan dia kecil, comel je kat sini. Okay. Okay, dan dia ada butang. Kita butangkan dia. Butang dia butang katup ya. Haa. Okay. Ini abaya. Sedapnya kain dia. Sedapnya kain dia. Okey ni nampak tak detailing dia. Okey dekat sini pun warna biru ya. Okey dekat sini warna biru, hujung ni warna biru. Okey hujung ni warna biru. Okey ni 150. Okey 150. Sini pun warna biru juga. Okey. So detailing dia begini. Saya okey. Ah ni detailing dia. Okey. Lepas tu dia ada sulaman. Ada sulaman dekat sini. Ah nampak tak? Okey ada sulaman. Ha nampak tak ada sulaman. Okey ni 150. 150. Okey. Siapa nak log kod 009? Log kod 009. Okey, On Cempaka eh? On Tree Cempaka. On Tree Cempaka log ke? Boleh komen tak log 009? Log 009 dan terus WhatsApp saya ya, On Tree Cempaka 150. See? Ada bagi macam ni. Okey, ada bagi macam ni. Ha, nampak tak? Ha, lawa ya. Ha, gitu. Cuci cempaka ke? Okey. Saya terus bagi nombor akaun ya. On Tree Cempaka. Kalau log terus terus apa ni? Terus WhatsApp.
Saya lock dekat on tree cempaka je sebab dia kata dia nak lock. Okey. 009 on tree cempaka biru. 150 ya. Boleh terus masuk saya ya. On tree cempaka. Mungkin cepat tu terus masuk saya. Okay. Okey, bagi dua orang mana yang dah yang berulang dua orang kan? Suara betul depan ni kan? Ha? Suara kamu. Baiklah, suara betul depan ni kan? Okey, baik, baik. Haa, warna orange. Subhanallah. Yang cantik kan saya beli dekat RM600. Lawanya. Saya pakai sekali yang masa bulan pagi kahwin. Lawanya warna orange. Okey, okey, okey. Datin nak bagi apa, Datin? Sekejap eh, kita check. Okay, ada size dekat sini. Okay, ni daripada Jekyll ya. Okay, daripada Jekyll. Okay, close up sikit. Ini adalah size XL. Okay, size XL. Warna oranye ya. RM200 eh. Okay. Datin pakai sekali sahaja. Size XL. Ya Allah, lawannya. Nampak tak? Nampak tak? Ha, siapa tahu nak pakai warna oren? Cepat munculkan diri anda. Wah, pre-love yang Datin ya. Ya, Datin punya pre-love. Assalamualaikum. Salam. Ada, ada. Abaya ada, jubah ada, baju kurung pun ada. Okey, ada yang tak pernah pakai pun ada, yang sekali pakai pun ada. Okey, ni sekali pakai sahaja. Okey, size XL. Okey, size XL. Malangnya saya pendek. Okey, jadi dia bawah daripada lutut saya ya. Okey, RM200 saja. Kain dia memang kain sedap ya. Okey. Sangat-sangat lembut dan sejuk. RM200 warna oranye. Okey, saya tunjuk sikit. Okey, dekat sini kan dia lace tau. Lace dia ada manik. Okey, lace dan dia bermanik. Ha, okey. Kita tunjuk sikit. Ha, nampak tak? Okey, kat bawah ni pun sama. Okey, kat bawah ni pun sama. Okey, kat bawah ni pun sama. Okey. Dan kain dia kosong macam ni. Ha, tapi kain dia kembang ya. Kain duyung. Dia kembang. Begini. Okay, siapa nak? Salam Dekli Kak Mai. Macam pakai biru. Mesej dan WhatsApp. Okay. Okay Kak Mai. Okay, okay. Sebentar ya Kak Mai.
Okey. Boleh, boleh, boleh. Ni nampak nampak. Ni nampak kat live. Sabut. Boleh, boleh. Ah, tak nampak. Okey. Okey. Ini adalah warna oren. Siapa siapa tahu ni nak pakai oren? Siapa tahu ni nak pakai oren? Okey. Ini adalah saiz XL. Okey, ini adalah saiz XL. Okey. Saiz XL. Okey, daripada Jekyll. Okey. So, semua orang mesti tahulah kalau kualiti Jekyll ni macam mana kan. Okey, dia dua lining ya. Dia dua lining. Okey, saya tunjuk. Dia dua lining. Okey. Dia sepatutnya kain dia jarang lah. Tetapi ada lining dekat dalam. Okey, ada dua. Two lining. So, dia agak macam berat sikit lah. Okey. So, kalau kita pakai terletak elok je. Okey, kalau kita pakai terletak je. Kak Razal, ya. Yeah. Tak, saya tolong jualkan pilih jatim. Okey, ni saiz XL. Okey, ini saiz XL. Okey, ni saiz XL. So, okey, kita nak jual RM200 sahaja. Okey, kita nak jual RM200 sahaja. Okey, siapa nak boleh lock kod 010. 010 RM200 sahaja tu lining sekali je dah pakai. Cantik eh, warna oren. Warna oren, nampak tak? Nampak saya belakang sikit, nampak tak? Ha, lawa sangat. Okey, siapa nak boleh lock kod 010. 010. Okey. Boleh lock kod 010. Kosong satu kosong. Siapa nak boleh lock ke 010. Harga RM200. Saiz XL. Jenama brand daripada Jekyll. Boleh, boleh. I jual. I jual. Wani Mezlan. Okey, sekejap ya. Kita tengok yang lain dulu ya. Okey. Okay, ini kain lycra. Kain lycra dia berat. Okay, so bila berat ni, bila kita pakai dia terletak aje. Okay, bila berat ni kita pakai dia akan terletak cantik aje. Okay, kain lycra yang terletak untuk badan lah. Okay. Okay, ini adalah kat sini dia tak ada tunjukkan lah saiz ataupun brand apa, tapi dia punya tangan cekak macam ni. Okey, dia punya tangan cekak macam ni. Okey, bergetar lah. Okey, tangan dia bergetar. Amboi-amboi colourful. Iya, colourful. Kalau pakai time raya ni tak tahulah, meriah. Meriah sangat ni kalau pakai time raya ni. Okey, RM110 include postage. RM110. Oh, okey, ni brand Datin ya. Datin tak pernah pakai. Nampak tak? So colourful. So colourful, cantik sangat. RM110 include postage. RM110 include postage. Nampak tak? Okey, kita nak sangkut kat sini lah.
Nampak tak? So colourful. Cantik sangat. Okay. 110 include postage. Okay. Okey. Kalau ni dekat dalam kat dalam live dia nampak macam warna merah tau. Tapi sebenarnya dia macam warna maroon. Okey? Dia warna maroon. Okey, kita tengok jap ni saya siapa. Size 2XL ataupun 3XL. Okey? 2 ke 3XL. Okey, dia full. Dia lining, okey, tapi lining dia sulaman. Okey, lining dia sulaman. Okay, kiranya ni adalah two lining. Okey. Ini adalah two lining. Okey, size 2 ke 3XL boleh pakai. Okey. Warna dia adalah warna maroon. Okey. Warna maroon. Okey, yang ni kita nak bagi harga $120. Okey. $120. Siapa nak boleh lock code 011? Siapa nak boleh lock code 011? Eh, ada saya okay, warna maroon. Cantik ya sulaman dia tu lining. Okey, saya check kejap kain. Kain dia jenis kain apa? Straight cut ke? Kain uyung ke? Kan? Okay. Okay. Ni kain uyung. Dia kembang bawah. Okay. Sorry tak sempat nak baca komen. Okay. Warna maroon. Okay, nampak tak? Begitu. Dia full of lace. Okay, dia full of lace. Dia tu lining ya. Tu lining. 120. 120. Okay. Wani, ni size 2XL ke 3XL boleh pakai? Okey, 2 ke 3XL boleh pakai. Saya tunjuk ya tagging dia. Okay, saya tunjuk tagging. Tagging dia comel kecil je. Saya tak pastilah nampak ke tak. Nampak tak? Tagging dia kecil sangat. Okey, dia 2 ke 3XL. So dekat saya pun dia agak besar juga lah. Ha, macam tu lah. Okay. 2 ke 3XL. Kalau ikut pada tagging 2 ke 3XL. 2 ke 3XL. 2XL, 3XL. Okay, 120. Okay. Lama live ni. 1 jam lah.
last penutup untuk hari ini ya. Penutup live untuk hari ini. Okey. Eh, cantik pula tengok kat dalam kamera ni. Okey, baik. Okey, tengok kat patung ni. Dah awas sangat ni. Saya tak tahu saya siapa sebab saya tak tahu ni saya siapa sebab dia tak ada tagging. Datin tinggi berapa? Datin tinggi 157, 158 macam tu lah ya. Lisa. Saya tak pasti berapa, saya tak pasti saiz dia sebab tak ada tinggi. Okey, so inilah dia. Badan saya tadi kan? Nampak tak? Lawannya. Macam itulah. Okey. Okey, jenis kain lycra berat. Okey, kain sejuk. Okey, kain sejuk. Okey, ni kita nak bagi RM100 sahaja. RM100 sahaja. Tak exclude postage ya. RM100. Okey, kat sini ada warna kuning, ada warna putih dan ada warna hitam. Okey, kain ni kain yang stretchable. Okey. Kain stretchable. Datin tinggi 157 158. Okey. Okey. Size L ke? Saya tak pasti sebab dekat tagging tak ada size. Tapi saya pakai size XL tapi kalau awak tengok ni macam itulah dia agak besar lah kan. Nampak tak okey dia kain stretchable. Oh, akan tinggi 168. Okey, faham. Okey, RM100 sahaja ini kita nak let go. Okey. Okey, siapa nak boleh lock code 015. 015. Siapa nak boleh lock code 015 RM100 exclude postage. Ya, Arayan Coffee Shah Alam. Ya, betul. Shopping baju raya. Sebab baju pre-love ni baru sekali pakai pun ada. Yang tak pernah pakai pun ada. Jadi boleh je nak bawa pergi raya kan. Nampak ni colourful macam ni kan. Bagi-bagi raya pakai warna kuning. Okay, yang ini kita nak bagi RM100 sahaja exclude postage. Okay. Kain stretchable. Nampak tak? Di pagi hari raya kita pakai warna kuning. Gitu. Okey. Okey, siapa nak jubah hitam ada tak? Jubah hitam. Nanti kita cek ya ada ke tak jubah hitam. Okey, siapa nak boleh lock code 015. Siapa nak boleh lock code 015. Hayati Gani, Abaya ada. Okey, dia macam ni tau. Nanti kan, nanti saya akan buat lagi live sebab Datin kata banyak lagi pre-love. Okey, banyak lagi pre-love dekat rumah. Ada jubah, ada abaya, ada baju kurung, ada blouse, banyak lagi. Okey, jadi stay tune, kita akan bagi tahu bila kita akan live dan kita akan jual semua pre-love. Okey, untuk hari ni setakat ini saja. Okey, sebab saya limit. Okey, tak ada lah limit. Okey, tapi saya selalunya live 1 jam je. Hari ni 1 jam lebih. Okay.
Jadi saya rasa itu sahaja untuk hari ini. Okey, terima kasih banyak-banyak kepada sesiapa yang join untuk hari ini. Okey, saya minta maaf lah segala yang terkurang, yang tersalah ke apa ke kan. Sebab first time jual baju. Selalunya jual Al-Quran, betul? Kan risau. Puan selalu pakai saiz apa ya? M ke? Saya selalu pakai satu saiz besar. Sebab saya suka pakai yang besar-besar. So saya akan pakai saiz XL lah. Saya pakai XL. Sebab selalunya kalau badan saya ni saya pakai L, tapi saya akan ambil saiz XL lah. Okay, so inilah dia. Ni pun besar ni. Dia stretchable. So dia nampak tak? So dia tak ketat. Okay. Dia tak ketat. Macam tu lah. Okay, ni RM100 sahaja. Mia Liana. Saya tak pasti ini saiz apa sebab dia tak tagging. Tagging kat belakang ni tak ada. Okey, sebab tu saya sarung nak bagi anda tengok. Saya selalu pakai saiz L. Tapi saya akan pakai ambil satu saiz besar lah. Okey. Haryati 001 transfer. Ya, okey, baik Kak Haryati. Thank you so much. Okey, thank you so much. Saya minta maaf ya segala terkurang dekat dalam live ni. Okey, saya first time menjual baju tapi dan tidak banyak pengalaman. Okey. Next time saya akan live lagi, okey. Nanti saya akan bagi tahulah. Okey. Saya akan bagi tahu nanti untuk live pre-love. Okey. Okey, jadi itu saja. Itu saja untuk hari ini. Nanti boleh WhatsApp saya kalau ada lagi nak log yang dekat dalam log lah, dekat dalam live ni. Boleh terus WhatsApp saya personal lah. Sesiapa, kalau nampak ada baju yang tak lock, contoh macam baju ni kan, baju ni belum lock lagi. Okey, nanti boleh WhatsApp saya. Okey. Saya akan bagi tahu sama ada dah lock ataupun belum. Okey, boleh WhatsApp saya di nombor 0172660186. Okey. Okey, itu sahaja untuk hari ini. Terima kasih semua yang join kita punya live. Stay tuned. Okey, selalu-selalu tengok kita punya live. Okey, kita akan bagi banyak lagi pilaf. Okey, Dati kata banyak lagi pilaf dekat rumah. Okey, jadi stay tuned selalu. Turn on notification untuk kita punya live. Okey, setiap kali kita live, insyaAllah kalau tak jual Al-Quran, akan ada buat pilaf. Okey, itu sahaja untuk hari ini. Okey, terima kasih. Assalamualaikum. Wow, shopping baju raya. Ya, tadi orang cakap, shopping baju raya. Kala-kala full sangat. Wow, pakai nombor mana ni? Nombor sales. Oh, nombor sales. Sebab tadi kan kita tengok ada yang cek nombor apa tu, nombor bantuan. Dia pakai nombor bantuan sebabnya tak ada orang tengok. Betul, pasal nombor sales ya, 0186 belakang dia. Tadi ada orang nak 0001 eh? Ya, betul, dah ada dah nombor payment. Wow, laju lah korang buat kerja. Kan, laju. Terbaik. Thank you so much kepada-pada yang join, yang support kita. Thank you so much. Ada tak? Bila lagi ada next live kita baju. Hari Sabtu. Kita buat lagi live. Okay, hari Sabtu ya. Hari Sabtu, stay tuned. Saya akan buat live. Okay, saya akan buat live untuk kita jual pre-love lagi. Okay, jadi stay tuned untuk hari Sabtu ini. Thank you so much for being join. Bye bye. Assalamualaikum. Thank you so much. Hello. Hello.